Antara ciri-ciri Al-Mahdi Kata Nabi SAW Ciri yang pertama yang sangatlah mudah untuk kita ingat Namanya seperti nama aku kata Nabi Dan nama ayahnya juga seperti nama ayah aku Nabi SAW Dan Imam Mahdi ini mestilah dilahirkan di Madinah Dan Imam Mahdi itu adalah daripada bangsa Arab Al-Mahdi akan dilahirkan, dibesarkan dan dia akan hidup di kota Madinah. Dan ciri yang seterusnya Al-Mahdi adalah Al-Mahdi ini adalah mesti lelaki. Ketika mana dia keluar, ketika mana dibayah oleh sekumpulan para ulama, umurnya adalah sekitar 30 hingga 40 tahun. Sekarang ni agak-agak tentera-tentera hak nak jadi penolong kepada Imam Mahdi tu dari mana? Hak banyak dia kan memang dia bercampur. Agak-agak mari daripada mana? Afghanistan ke, Pakistan ke, ISIS ke, Iran ke, Iraq ke, pada mana? Bian sekarang ni orang duk tengah tiun dia. Tempat ni orang duk tengah ceroboh. Tempat ni orang duk tengah intai-intai, tempat ni orang duk tengah usha-usha, agak-agak mana? Syria. Ah, ha, Syria. Ada pendapat lain? Turki. Ha lagi. Turki tu dekat dah dengan Syria tu. Arah sama dah tu. Okey. Clue dia, tengok pada rukun setiap Kaabah kita. Semua akan jadi tempat sasaran dan tempat fitnah paling besar. Kita ada rukun Iraqi, rukun Yamani, rukun Syami, rukun Hajar Aswad. Rukun Iraki mengarah ke Irak Kita dah tahu apa jadi pada Irak Kita dah tahu apa jadi pada Irak Dia jadi fitnah, hancur lebuk Rukun Syami, Syam sekarang, Syria Bergolak, tak berhenti Perang, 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 perang Timbuk ISIS macam-macam Rukun Yamani Syiah Huti, orang duk serang Macam-macam-macam Cuba cari tiun mana arah Hajar Aswad Saya tak mau jawab di sini malam ni Anda cari Agak-agak arah tu duduk kat mana Nabi akan senaraikan kepada kita lebih daripada 6, 7, mungkin 8 ciri-ciri seseorang itu Imam Mahdi. Sangat banyak yang digariskan oleh Rasulullah. Yang pertama, Imam Mahdi itu akan keluar ketika mana kezaliman dan kejahatan memenuhi muka bumi Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, dia mestilah seorang lelaki. Alhamdulillah sepanjang 1400 tahun belum ada lagi wanita yang mengaku sebagai Imam Mahdi. Imam Mahdi palsu ni banyak. Di India, di di serata dunia. Yang mengaku ni banyak. Dan yang ketiganya. Seperti yang disebutkan oleh Rasulullah. Namanya mesti Muhammad. Nama ayahnya mesti Abdullah. Itu yang ketiga. Yang keempat kata Nabi SAW. Imam Mahdi yang original ni. Kata Nabi dalam satu hadis lain. Juga dalam musnad Imam Ahmad. Dengan sanad yang sahih. Sanak yang sah, Nabi kata Al-Mahdiyu minna ahlal bait Yuslihuhu Allah fi laylah Mahdi mesti dari keturunan kami Kata Rasulullah Waktu Nabi hidup Nabi beritahu kat sahabat Supaya sahabat sampaikan kepada kita pada malam ni Satu generasi ke satu generasi ke satu generasi Hadis ni sampai kepada kita Nabi kata Mahdi mesti keturunan kami Maksudnya tuan-tuan, Ahlul Bait ni ada ke tidak? Ahlul Bait mesti ada. Siapa yang mengingkari kewujudan Ahlul Bait, dia mengingkari kewujudan Imam Mahdi. Kata para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, mengingkari kewujudan Imam Mahdi meletakkan imannya pada tahap yang paling bahaya. Nabi sebut sendiri, Nabi kata Mahdi mesti ahli keluarga aku. Ahlul Bait. Hadis ni. Ada orang dia kata Ahlul Bait tak ada dah zaman ni Ahlul Bait Hasan Husin saja. Allahu apa Fatwa tu tak pernah dikeluarkan oleh ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Fatwa tu kita keden hanya kedengaran 200 tahun kebelakangan ni saja daripada sekumpulan pihak. Sebahagian mereka pun tak semua, sebahagian daripada mereka. Ada ustaz-ustaz mereka sebut Ahlul Bait ni mana? Dah dah zaman ni. Astaghfirullah, taubat kepada Allah. Kalau Ahlul Bait sudah tidak ada, ni Imam Mahdi nak datang zaman bila? Imam Mahdi akan datang lagi hujung zamannya dan dia adalah Ahlul Bait. Nabi sendiri yang sebut, Al Mahdi minna Ahlul Bait. Maka Ahlul Bait Nabi sekarang ni tuan-tuan disebutkan oleh Dr. Ali Jumaah, mufti nombor satu bekas mufti nombor satu Mesir. Negara yang paling ramai ulama di kalangan negara-negara umat Islam sedunia, paling ramai di Mesir. Dr. Ali Jumaah kata lebih kurang 20 juta Ahlul Bait yang berada di seluruh dunia hari ini. Antara mereka, salah seorang daripada mereka ialah Al-Imam Muhammad Ibn Abdullah Al-Mahdi. Imam Mahdi ini mestilah daripada keturunan Nabi. Hasan ke Hussein Ustaz? Itu khilaf di kalangan ulama' tak kisah. Kedua-duanya keturunan Rasulullah. Sama ada daripada susur galur Hasan ataupun daripada susur galur Husain. Hari ini semua ahli keluarga Nabi sama ada Al-Hasani ataupun Al-Husaini. -Al Al-Abu Lahabi tak ada. Daripada susur galur lain mustahil. Sama ada Al-Hasani ataupun Al-Husaini sahaja. 90% ahli keluarga Nabi meninggal pada zaman Sayyidina Ali dibunuh dalam peperangan. 90% hanya yang tinggal ketika itu Al-Imam Ali Zainul Abidin sahaja yang cicit-cicit Nabi yang selamat. Itu cerita lain. Kata Dr. Adi Jumah Allah menjaga keturunan Rasulullah ini sebagai tanda mukjizat walaupun tinggal satu-satunya keturunan Rasulullah ketika itu tetapi hari ini keturunan itu disebarkan oleh Allah ke seluruh muka bumi ini termasuklah di Malaysia pun ada yang Ahlul Bait. Itu syarat yang kelima, syarat yang keenam kata Nabi Wasallam dalam satu hadis Mahdi itu mestilah orang Madinah. Mesti orang Madinah dia bukan orang Mekah. Dia mesti dilahirkan di Madinah Al Munawwarah membesar di sana kata Rasulullah SAW. Setelah dilahirkan di di Madinah, bila dia akan dilahirkan? Ha, ini soalan. Yang tu tak ada tidak ada jawapan. Nabi tak pernah bagi tahu secara terperinci bilakah dia akan dilahirkan. Tak ada. Cuma Muhammad bin Abdullah ini akan dilahirkan hasil perkahwinan ayahnya yang bernama Abdullah lah. Maksudnya dia lahir dengan sempurna seperti manusia biasa yang lain. Ayahnya keturunan Rasulullah, ibunya keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Imam Hadi ini. Abdullah ayahnya keturunan Rasulullah, ibunya banyak pendapat juga keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia akan lahir suatu hari nanti, seperti seorang bayi biasa yang lain. Kemudian membesar. Nabi kata, sampailah umurnya di antara 30 hingga 40 tahun. Ketika itu, beliau akan dibayar. Nah Itu syarat yang seterusnya. Maka di antara usia 30 hingga 40, Imam Mahdi, pemuda keturunan Nabi itu, akan meninggalkan Madinah. Kemudian pergi ke Mekah Al-Mukarramah. Beliau akan dibayang. Beliau mesti dibayang. Ini syarat seterusnya. Imam Mahdi mesti dibai'ah di hadapan Kaabah baina rukni wal maqam. Itu hadis yang sahih ataupun hasan hadis tu. Nabi kata beliau mesti dibai'ah di antara Hajar Aswad dan juga maqam Ibrahim. Di antara itu. Di situ beliau akan dibai'ah. Bai'ah ni macam mana tuan-tuan? Bai'ah ini dilantik oleh orang ramai ketika tu. Secara susunan Allah Azza wa Jalla Allah yang gerakkan iaitu Beliau pergi, saya rasa mengerjakan haji. Sebab ada hadis da'if yang menyebutkan bahawa beliau akan dibayah pada bulan Muharram. Maksudnya Zulqa'idah bukan mesti haji. Zulqa'idah, Zulhijjah, Muharram. Hadis da'if lain menyebutkan bahawa pada musim haji itu akan berlaku kekacauan dan pertumpahan darah di Mina. Maksudnya, mungkin peperangan. Mungkin peperangan. Sebab itu saya sebut yang itu hadis da'if. Yang sahihnya, Imam Mahdi akan dibayah di antara Rukni wal Maqam, di antara Hajar Aswad dan juga Maqam Ibrahim. Di situ dia bayah. Pada bulan Muharram. Ketika dia sampai, ada di kalangan para ulama' yang telah pun berhimpun di kota Mekah ketika itu, tanpa disusun oleh sesiapa. Dengan tergerak hati mereka rasa untuk membaiah seorang lelaki yang disebutkan oleh Rasulullah dengan gelaran Al-Mahdi. Lalu para ulama ini mencari-cari lelaki ini. Tahun tersebut Allah menggerakkan hati mereka untuk mencari lelaki ini. Maka masing-masing mencari. Akhirnya mereka jumpa lelaki-lelaki ini. Pemuda ini. Lalu disuruh menjadi ketua kepada umat Islam. Dia tak mau, Ditolak. Dia pun melarikan diri ke Madinah balik. Kemudian di Madinah juga berlaku kekacauan. Kerana berlaku kekacauan di Madinah, Imam Mahdi akan melarikan diri semula ke Mekah ketika itu. Para ulama yang datang daripada Syam dan juga para ulama yang datang daripada Iraq, al-Abdal daripada Syam dan juga para ulama daripada Iraq akan datang akhirnya menyuruh supaya Imam Mahdi menerima perkara ini sebab setelah berbincang, bersembang dengan Imam Mahdi dan sebagainya, ternyata pada Imam Mahdi terdapat sebahagian besar daripada tanda-tanda ini. Dia orang Madinah, dia pemuda keturunan Nabi, ibu dan ayahnya keturunan Rasulullah, sekian sekian, sekian Ulama' semak. Kamulah lelaki yang dimaksudkan oleh Nabi. Ulama' lebih tahu tanda-tanda ni. Kerana mereka juga menghafal hadis-hadis ni. Akhirnya, para ulama' ini bersepakat. Wahai pemuda, kamulah Mahdi yang dijanjikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengembalikan agama ini di atas muka bumi ini untuk kembali mentadbir alam ini. Kamu mesti dibayar. Tadi melancarkan serangan ke atas saki baki tentera as sufyani yang berpusat di Syar. Mereka pun kumpul. Imam Mahdi bawa tentera tadi berkumpul di situ. Imam Mahdi ni kata Nabi SAW, Nabi sebut dalam satu hadis. Nabi kata, akhlaknya baik seperti akhlakku. Allah Subhanahu Wa Taala menyiapkan dirinya, kepimpinannya, ketahanannya hanya di dalam satu malam sahaja. Hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnad dia dan hadis itu sahih. Nabi kata Al Mahdi minnah Ahlul Bait. Mahdi ini keturunanku Ahlul Bait. Yuslihuhu Allahu fi layla. Allah sediakan dia hanya dalam masa satu malam sahaja. Dia memang orang yang baik, tubuh badan dia memang dah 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 steady dah kejap apa semua, tetapi kepimpinan dia disediakan oleh Allah dalam malam itu. Tuhan Tuhan seolah-olah Tuhan siapkan dia malam tu, mangkit pagi esok dia dia lengkap semua keperluan untuk menjadi seorang pemerintah bumi di kalangan manusia. Maksudnya sifat dia kena komplit tuan. Warak dia ilmu dia, ketahanan badannya, politik dia, kepimpinan dia, semua cukup lengkap dah dia mangkit pagi esok. Sebab tu dia boleh pimpin. Akhlak Nabi memang dah ada, tidak takabur, tak bongkak, tak sakitkan hati orang. Menghargai orang-orang yang duduk di sekeliling dia. Dia tahu beza hak mana betul, hak mana buruk, terima pandangan orang, semua sifat ada pada Imam Mahdi. Dia bawa pergi Baitul Maqdis, daripada situ dia persiapkan kumpulan serang tentera Sufiani di Betul Maqdis yang memang tentera Sufiani ni pun serang nak serang mereka akhirnya mereka mengalahkan tentera Sufiani Betul Maqdis kembali ke tangan umat Islam ketika itu kemudian waktu duduk di situ 9-5 minit dah no? Oh, tak rasa eh. tuan bagi masa berapa minit eh? 5-10 10 minit eh. Uh, okay, sikit lagi insyaallah habis dah nak habis dah ha, uh, sebut nak habis dah tu sedap sikit kan daripada situ ni ni kita hak dengar malam ni boleh jadi ramai ni tentera Imam Mahdi ni insyaallah ramai ni insyaallah insyaallah daripada situ mereka akan bergerak ke satu tempat daripada Baitul Maqdis tentera Imam Mahdi akan bergerak ke satu tempat di mana tuan-tuan ada satu hadis sahih tuan-tuan saya sebut hadis sahih saya berani tanggung itu adalah hadis sahih Nabi sebut dalam sahih Muslim Nabi kata sayan zilur rum akan turun bangsa rum di satu tempat yang bernama Aqmaq ataupun Dabiq dua riwayat Aqmaq ataupun Dabiq hadis riwayat Imam Muslim daripada Abdullah bin Mas'ud Dabiq ataupun Aqmaq ini tuan-tuan 2015 ini Dabiq ini adalah satu daerah di dalam negara Syria saya tak pernah sampai, sebab daerah tu dia duduk di utara Syria di satu negeri dalam Syria nama negeri ni, Halab Halab, saya pernah sampai, tapi saya duduk di, di ibu negeri dia, pusing ibu negeri tu, tu pun tak larat pusing dah, macam-macam ada macam-macam no? ada tempat tahanan orang dulu apa semua, lepas tu peluru manjanit hak besi sangat tu kan hak orang guna tu tu di ni hadis yang Nabi sebut ketika Imam Mahdi berada di Baitul Maqdis akan turun tentera Rom di bawah 70 panji mereka akan berhimpun kata Nabi di satu tempat nama tempat itu ialah Dabiq boleh tak kipas ni saya kali kat saya sana sangkut wayar banyak lah Panah tuan-tuan maaf Bismillah Dabiq ni tuan-tuan Ada zaman hari ni Utara Syria Ada satu negeri nama Halab. Utara Halab Ada satu daerah nama Dabiq Tentera tu akan turun kot tu Kesemua ulama hadis Apabila menghuraikan Rom Mereka berkata Rom ini adalah Amerika dan Eropah semua ulama hadis ulama hadis Syria ulama hadis Mesir bila menguraikan bahawa Nabi kata orang Rom kata Nabi akan turun di Dabiq Syria utara Halab di bawah 70 banji ulama kata 70 negara Itu rayan ulama Rom juga adalah ijtihad ulama tetapi saya melihat itu adalah pandangan majoriti ulama kecuali seorang saja Syekh Amerika tu apa nama apa Syekh Imran ha, dia kata Rome, hak Nabi sebut dalam hadis ni adalah Rusia Wallahu a'lam saya rujuk ulama hadis satu, dua, tiga, empat negara-negara Arab semua kata termasuk guru-guru kami kata Rome itu adalah Eropah logiknya relate-nya ialah utara Syria halal itu tuan-tuan dia sempadan dengan Turki Turki itu sudah Eropah Selepas Turki semua negara Eropah. Negara Eropah. Jadi dia akan turun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tentera ni daripada Rom berhimpun di situ. Kekuatan mereka dihimpunkan di situ. Ketika Al-Imamul Mahdi mendengar bahawa tentera-tentera musuh telah pun menghampiri tentera Imam Mahdi yang telah menawan Baitul Maqdis ketika itu sebelum mereka masuk sebab tak jauh mana tuan-tuan mereka berhimpun di Dabiq, Syria Baitul Maqdis di Palestin, Syria dan Palestin sebelah-sebelah sebelah-sebelah negara jiran maka Imam Mahdi pun bawa tentera dia keluar dia pun bawa tentera keluar nak bertembung di sana Pertembungan itulah yang dinamakan oleh Rasulullah sebagai perang yang terbesar dalam sejarah kewujudan manusia atas muka bumi Allah ini. Dan perang itu yang disebutkan dengan nama Al-Malhamatul Kubra. Hari percincangan daging terbesar. Orang takut tak boleh masuk tuan. Wallahu alam kita ada jiwa besar pada waktu tu. Saya yang bercakap ni pun saya tak tahu Bergantung kepada iman kita Nabi kata besarnya perang itu Sehinggakan ada burung yang melintas Dan tidak melepasi kawasan peperangan itu Kecuali mati burung tu Tombak di atas tombak Panah di atas panah Wallahu a'lam. Abdullah bin Mas'ud Ada riwayatkan hadis yang sangat menarik Tentang perang ini Ketika Abdullah bin Mas'ud duduk di Kufah, Iraq. Dulu lah. Nabi wafat dah. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi dah wafat. Sahabat-sahabat keluar menyebarkan Islam. Abdullah bin Mas'ud duduk di Kufah. Orang alim. Sahabat yang alim. Satu hari, angin merah memenuhi bandar Kufah. Kufah ni negeri yang besar. Penuh Kufah. Kita kata satu seberang perai lah penuh satu seberang perai angin yang berwarna merah pelik warna angin tu dia angkat debu debu tu jadi warna merah angin yang kuat orang pun tuju kepada Abdullah bin Mas'ud kerana dia sahabat Nabi mereka pun pergi kat dia dengan suara yang tidak terlalu kuat kata Abdullah bin Mas'ud seorang lelaki-lelaki main kat aku wahai Abdullah bin Mas'ud wahai Abdullah bin Mas'ud telah berlaku kiamat telah berlaku kiamat pasal apa? pasal satu kufah tukang jadi warna merah keorengan entah habuk mana yang diangkat oleh angin tadi apa sahabat ni buat? sahabat ini sahabat kanan Nabi bukan sahabat-sahabat kecil bila orang pakat rayuh main kat dia macam ni lah dia yang waktu tu sedang sedang duduk Uh, duduk macam tu dia pun bangun duduk kana muttaki'an fajalas dia pun duduk dia kata tidak sesungguhnya tidak akan berlaku kiamat sehinggalah harta warisan tidak lagi dibahagikan tidak sempat dibahagikan dan juga harta rampasan perang juga tidak sempat dibahagikan ilmu ni yang keluar daripada mulut Abdullah ni ilmu dia kata tak takkan berlaku kiamat tuan-tuan nampak tak orang alim timbang suasana ni macam mana bila satu kufah jadi merah orang semua jadi huru hara orang pakat menjerit kat dia kiamat dah kiamat dah dia bangun dia duduk dengan keadaan yang tenang dia kata tidak kiamat takkan berlaku sehinggalah harta rampasan perang tidak sempat dibahagikan Ay, apa dia orang ni Lalu dia tunjukkan tangan dia ke Syria, ke Syam. Ke Syam. Bila dia tunjukkan tangan dia ke Syam, dia pun kata, sekumpulan tentera musuh Islam akan dihimpunkan di sana. Hadis ni lah. Hadis Had Dabiq tadi ni. Tapi ni hadis lain pula menceritakan perkara yang sama. Abdul Mas'ud kata, dia tambah dia tunjuk tangan dia pergi ke Syam, Syria tu. No? dia kata musuh-musuh Allah akan menghimpunkan tentera mereka di sana dan di sana jugalah tentera-tentera Allah akan dihimpunkan nampak tak tuan Imam Mahdi pun akan himpunkan tentera dia di Syam Rom dengan jumlah dia yang wallahu alam berapa ramai waktu tu juga akan himpunkan tenteranya di Syam semua di Syam Ibn Mas'ud pun tahu hadis tu dia tunjuk ke sana dia cerita ketika itu akan berlaku satu peperangan yang besar. Sahabat tanya, sahabat hak dengar bukan sahabat, Minta maaf tabi'in waktu tu tanya, ar-rumata'ni wa ibnu Mas'ud adakah kamu maksudkan Rum? Ini orang kata, ya. Aku maksudkan tentera musuh yang menghimpunkan kekuatan di Syam itu adalah Rum mereka akan himpunkan sejumlah kekuatan Ibn Mas'ud cerita sehinggalah mereka berbayah sesama mereka untuk berperang sampai mati dan tidak akan balik kecuali menang musuh tekad macam tu tuan-tuan ketika itu tentera Rom yang bergabung itu masing-masing bertekad untuk mati dan takkan balik kecuali menang kata Ibn Mas'ud begitu juga dengan mujahidin yang menjadi tentera Allah mereka juga berbayar untuk mati ataupun balik sebagai orang yang menang bertembung kemudian perang kata Ibn Mas'ud bertempur jumpa mereka berperang daripada pagi sampailah malam mereka berhenti kerana gelapnya malam larat kata tuan-tuan nak jadi tentera Imam Mahdi, saya bukan takut-takutkan kita semua, tetapi saya bagi tahu benda ni supaya kita bersedia fizikal dan mental kita. Kalau kita sempat zaman itu. Kata Ibnu Mas'ud, peperangan hari pertama akan bermula daripada pagi sampailah malam. Mereka berhenti pada malam itu kerana kegelapan malam menghalang mereka berperang kita duk buat kerja dalam ekon pun kerja dok nak balik awal tengok jam pukul 3 nak curi kena punch card pukul empat setengah tak larat lah ini berasa lenguh hmm, tak payah ha? duk <tuk tuk tuk> buat lenguh ni tak payah malam tuan-tuan sampai malam kata ibnu Mas'ud saya fi'u ha'ula'i wa ha malam itu walaupun berhenti perang masing-masing kumpulan duduk berjaga Pula dah Jaga ni maksudnya ber, Bersedia Kemudian Bila masuk hari yang kedua Mujahidin-mujahidin tentera-tentera Allah Meletakkan syarat untuk mati syahid Ataupun pulang sebagai orang yang menang Begitu juga tentera musuh Ibn Mas'ud nak beritahu kata Dua-dua semangat bertembung hari yang kedua berperang dengan pembunuhan yang besar terbesar dalam sejarah manusia terbesar Tuan, tuan Nabi sebut peperangan itu lam yura misluha qat tidak pernah disaksikan seumpamanya sekali-kali lebih besar daripada perang dunia pertama lebih besar daripada perang dunia kedua dan sebagainya agak-agak berapa juta orang terlibat dalam hadis Nabi hadis Nabi Nabi sendiri sebut tak pernah berlaku sebesar itu angka yang menyertainya dahsyat anda no perang hari kedua macam tu juga bertembung perang hari yang ketiga macam tu juga bertembung dan umat Islam menang pada hari yang ke pada hari yang ketiga menang orang Islam tentera Rom ramai yang terbunuh mereka berundur Agak-agak tuan-tuan lah Bila perang nanti Tentera kita ramai ke tentera Rom yang ramai? Jawapan dia sudah tentu Tentera Rom yang jauh lebih ramai Itu adalah sunnah Yang berlaku kepada semua para Nabi dan Rasul Apabila berperang Kecuali Nabi Sulaiman AS Nabi Sulaiman ni sebab dia boleh arah jin Dia boleh arah semua binatang Siapa nak perang dengan dia? Siapa nak lawan dengan dia? Ratu Sabak pun menyerah diri. Tak ada perang. Nabi Daud alaihi salam juga memimpin pasukan perang. Jumlah tentera yang dipimpin oleh Nabi Daud berpuluh kali ganda lebih kecil daripada jumlah tentera yang dipimpin oleh Jalut. Tengok. Nabi semua tentera Nabi sikit sebab tu tuan-tuan jangan gerun apabila kita melihat tentera Imam Mahdi yang kecil. Yakinlah bahawa itulah sunnah yang berlaku kepada semua tentera para nabi dan rasul kerana kemenangan akan menjadi milik mereka kerana Allah Subhanahu Wa Taala akan bersama dengan pasukan umat Islam. Yakinlah tu insya-Allah. No. Asalnya lepas menang Ketika menang itulah tuan-tuan sekalian, waktu menang itulah depa duk tengah bahagikan harta rampasan perang dan juga miras. Miras ni apa nama ni? Harta waris tu. Warisan tu. Waktu duk tengah bahagi-bahagi tu, duk tengah bahagi tu, mai satu suara. Suara itu adalah daripada syaitan. Dia menjerit dia kata sesungguhnya dajjal telah pun keluar. Ah ha, ini masuk cerita dajjal 9.20 dah. Tuan, tuan dajjal akan keluar setelah Imam Mahdi mengalahkan kumpulan ini. Waktu tu dia keluar. Di zaman dia macam tu. Imam Mahdi, dajjal dan Nabi Isa akan hidup sezaman. Mereka akan bertemu muka sezaman. Satu zaman Maksudnya ustaz Kalau dan duduk dengan Imam Mahdi ni Dan tengok ada jalan lah, Ya Sempatlah melihat Kalau tak mati waktu perang tu lah Mereka pun ada menjerit Dajjal dah keluar Waktu tu lah Umat Islam banyak yang pi Tinggal reta-reta ni Yang ni lah yang dimaksudkan Ibnu Mas'ud Kiamat takkan berlaku sehinggalah harta rampasan perang tidak dibahagikan padahal harta itu adalah harta yang paling mewah sekali bayang tengok tuan-tuan kekayaan waktu tu ditinggalkan oleh semua orang Islam kerana mereka lebih sayangkan ahli keluarga mereka daripada dihasut dan di, di dikafirkan oleh dajjal paling depan sekali adalah 10 penunggang kuda yang saya sebut tak salah Nabi kata waktu tu yang akan mengetuai misi balik pi ke kampung untuk mempertahankan dan menyelamatkan anak isteri masing-masing tadi ni adalah 10 penunggang kuda terhebat di zaman itu kata Nabi. Aku kenal nama mereka dan aku kenal nama ayah-ayah mereka. tentang hadis sahih. Nabi bersumpah wal nafsi biadihi dan demi yang nyawaku pada tangan Allah Inni la'arif wa asma'ahum aku tahu nama penunggang-penunggang kuda itu wa asma'a abaihim dan nama ayah-ayah mereka wa alwan fayulihim bahkan aku tahu warna kuda-kuda yang ditunggang oleh mereka hum mereka adalah pasukan penunggang kuda terhebat ala dhahril ardh yauma di atas muka bumi Allah ketika itu kata Nabi Tengok tuan mukjizat Rasulullah Allah sampaikan kepada nabi tentang benda ghaib ni. Allah sampaikan kepada nabi. Nabi maksudnya nabi diperlihatkan oleh Allah perjalanan 10 orang tu. Nabi duduk tengok kuda tu. Nah, ha? bahkan nabi Allah bagi tahu kat nabi nama